Hari ini saya telah uh, kali kedua diwawancara oleh uh, Polis Bukit Aman dan lebih dari 30 persoalan dikemukakan berhubung dengan uh, dedahan yang sempat saya buat uh, berkaitan dengan kegiatan uh, beberapa pihak yang menjurus kepada uh, satu Cina dan juga kegiatan-kegiatan uh, pihak sel komunis di Malaysia khasnya di Semenanjung. Dari 30 uh, soalan yang dikemukakan itu sebagian besar saya jawab dan saya dapati bahawa apabila saya buat dedah hari ini saya tak menduga bahawa saya pula menjadi sasaran. Sebenarnya sepatutnya ditumpu kepada pihak-pihak yang lebih afdal dan lebih relevan dalam kes ini. Walau bagaimanapun saya jawab dan dalam perkara seperti inilah perlu saya jelaskan beberapa hal yang sangat penting dari segi kenegaraan. Saya ucap terima kasih kepada PDRM termasuk PDRM Dang Wangi dan PDRM Bukit Aman. Yang mengambil berat nampaknya kes ini dan menyusul dengan profesionalisme yang saya anggap sangat bernilai dan boleh membantu siasatan-siasatan uh, berikutnya Dan kedua, ini merupakan satu kemungkinan besar bahawa isu-isu berat tentang komunisme ini dapat hendaknya diambil tindakan segera dan uh, melibatkan pihak-pihak yang telah bergiat setakat ini saya suka menegaskan bahawa soal komunis di Malaysia dan di semenanjung khasnya adalah sesuatu yang telah muncul semenjak tahun 33 lagi. Namun kita dapat perhatikan bahawa pada tahun 1948 sampai 1960 lebih dari 11100 orang telah mati akibat komunisme di semenanjung sahaja. Jadi dengan adanya data seperti ini, kita dapati 500 orang askar telah meninggal dunia. Dan lain daripada itu, kita dapati bahawa 8,000 orang cedera. Apakah isu ini tidak penting? Alhamdulillah, masa rezim dan pemerintahan Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Datuk Onn, Dr. Mahathir, Pak Lah sehinggalah kepada Datuk Seri Najib uh, dan juga Tan Sri Muhyiddin serta Ismail Sabri mereka semua mengambil tindakan yang sistematik untuk meletakkan supaya tanah air tidak terceroboh terpengaruh atau diambil alih beberapa punca uh, kuasa dalam susunan adab kemasyarakatan jadi dengan ada data seperti ini Soal yang paling penting sekarang ialah, apakah komunisme itu masih merupakan badan haram di Semenanjung, ataupun isu ini sudah menjadi akademik? Ini penting dijawab oleh kerajaan. Bagi saya, warta pada tahun 1948 masih relevan, bermakna komunisme adalah musuh negara. Jadi apa-apa sel yang ada di Semenanjung atau di Sabah Sarawak perlu disisip dengan siasatan yang teliti demi negara kita, demi keselamatan tanah air. Ini saya tak nampak dilakukan akhir-akhir ini seolah-olah membiarkan saja bibit-bibit dan kegiatan atau bunga-bunga sel komunisme muncul di Pulau Pinang, di Taiping, di Johor Bahru di Kuantan, di Melaka dan beberapa tempat. Sebagai warga lama dan berpengalaman dalam hal-hal keselamatan dalam negeri dan undang-undang, saya tidak boleh rasa berdiam diri dan mengemukakan ini hal ini sebagai sesuatu yang perlu kita ambil tindakan. Justru laporan polis yang dibuat oleh pelbagai pihak itu termasuk saya. Harap dapat disusul dengan cepat. Namun satu perkara timbul, harus peguam negara mencari jalan dan menentukan warta manakah yang masih berkuat kuasa hmm. mengatakan komunisme ini adalah sesuatu yang telah diharapkan. Adakah ia relevan semasa ISA 1960 atau di bawah SOSMA atau di mana undang-undang yang berkaitan. Dalam penyelidikan saya, pengharaman itu tidak jelas pada hari ini. Setelah siasatan saya buat dan research saya lakukan, tidak tampak dan ini mesti dijawab oleh Kementerian Dalam Negeri. Jika komunisme masih berupa sesuatu yang harus diharamkan, maka hendaklah jelas pendirian kerajaan di situ dan nyatakan sumbernya, atanya, wartanya, tarikhnya dan rujukannya. Jika tidak, kenapa tidak? Sebab ini adalah kenegaraan dan isu keselamatan dalam negeri. Jadi dengan itu saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua yang melibatkan diri dan saya harap isu ini muncul sebagai satu perjuangan yang tiada hentinya. Dalam pada itu, orang yang mengepalai persatuan uh, promosi satu China ini tidak boleh lepas hendaknya daripada penelitian dan kajian. Pertama dari soal sama ada persatuan ini telah mempengaruhi cara berfikir dan bermasyarakat di kalangan masyarakat tertentu atau kegiatan-kegiatan yang dikepalai oleh beberapa orang yang ternama itu mengemukakan apakah pandangan mereka berhubung dengan kedudukan persatuan itu sama ada ia didaftarkan atau tidak. Jika ia didaftarkan, soalannya ialah apakah satu China atau menyatukan China itu tidak dipersoalkan jika didaftarkan. Dan jika tidak didaftarkan, kenapa dibiarkan ia menjalankan kegiatan terus-menerus? Oleh kerana saya difahamkan seorang Tan Sri yang tinggi mercu kedudukannya mengepalai persatuan ini. Dan ia sangat giat dan sangat aktif dalam soal-soal membenihkan uh, komunisme dan juga sosialisme ala yang dilakukan oleh Tanah Besar China.